عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله رب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. Doa yang ke-22. Doa sebelum tidur. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismikallahumma ahya wa amut. Allahumma qini 'adzabaka yauma tab'atsu 'ibadaka. Ain. Buka lampu. Ain. Buka lampu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita masuk kepada doa yang ke-22, iaitu doa sebelum tidur. Bismikallahumma ahya wa amut. Allahumma qini 'adzabaka yawma tab'atsu 'ibadaka. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Bismikallahumma ahya wa amut. Dengan nama Engkau wahai Tuhan kami, ahya wa amut, kami hidup dan kami mati. Aku hidup dan aku mati. Allahumma wahai Tuhan kami, qini azabaka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jagalah aku daripada azab Engkau. Yauma tab'atsu 'ibadaka, pada hari Engkau membangkitkan hamba-hamba Engkau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jangan tengok mata, tengok sini. Hali jangan tengok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah Subhanahu wa taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, menjadikan tidur ialah merupakan mesej kepada kematian.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti mana yang Nabi kita sebut, an-naumu akhul maut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. An-naumu akhul maut. Tidur itu saudara bagi mati. Tidur itu ialah saudara bagi mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tidur ialah saudara bagi mati. Bila mana seorang itu tidur, dia sudah seumpama orang yang telah mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dengan makna, dia sudah tidak tahu lagi. Yang pertama, dia sudah tak tahu lagi hal keadaan sekeliling dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia sudah tak tahu dah apa yang berada di sekitar dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang kedua, bila mana seorang tu tidur, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia sudah berada di alam lain. Dengan makna, dia sudah tidak berada di alam dunia ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia yang dimaksudkan ialah ruh dia tu. Jasad masih tinggal di dunia, tapi ruh dia sudah tak ada di dunia dah. Ruhnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sudah berada di alam lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan alam yang kita berada itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah alam yang ruh kita boleh mengembara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti mana bila mana seorang tu mati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka jauhlah perjalanan ruh dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka jauhlah perjalanan ruh dia. Dan perjalanan ruh pada ketika itu sudah tidak ada batasan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jasad ni dia ada sempadan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mudah kita kata lah. Ni kita duduk di Malaysia. Di Malaysia ni ada SOP. Kita boleh rentas daerah ke, kita tak boleh rentas ke, boleh rentas negeri ke, tak boleh rentas negeri ke, tu dah sempadan. Maknanya segala mana, selagi mana kita berjasad, dia bersempadan. Esok bila mana habis PKP, nak masuk negara orang tak boleh masuk ikut suka. Dia kena cop pasport. Maknanya dia ada keterbatasan pergerakan. Lagi mana kita duduk di dunia ni. Tapi ruh sempadannya luas. Ruh ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sempadannya luas. Dia boleh menjangkau semua alam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu saya budak-budak dulu, Tok Guru cerita. Lepas tu budak lagi dalam sekolah rendah. Satu orang tu dia mimpi, dia tengok mak dia dalam neraka, dia tengok ayahnya dalam syurga. Dia tengok ayahnya dalam neraka, ayahnya dalam syurga, maknya dalam neraka. Ayah dalam syurga ni menikmati nikmat-nikmat syurga. Sedangkan mak dalam neraka dibakar dengan api neraka. Waktu tu subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia pun kata ke ayah dia. Ini dalam mimpi dia. Dia kata, ayah tolonglah bagi ayah kat mak. Mak tu nak anak ayah. Tapi ayah dalam neraka ni,
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau bagi, kalau bagi minum air dalam mereka, bukan air yang melegakan tapi yang menyiksa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab neraka ni semuanya api. Tak dengar? Tak dengar? Pusing sikit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Neraka ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, unsurnya semua api. Anginnya berapi, tanahnya api, gunungnya api, sungainya api, semua api. Semua unsurnya unsur panas semua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Semua panas. Tapi neraka tu, walaupun dia panas-panas, ada neraka sejuk. Ada neraka sejuk. Ada yang Tuhan siksa dengan sejuk. Sejuk ni satu penyiksaan juga kan. Kita duduk macam mana orang yang disiksa dalam peti sejuk. Macam mana orang yang disiksa, dia letakkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ketua air atas badan dia. Siksa juga. Taib. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka bila orang ni dia tengok mak dalam neraka, dia tengok ayah dalam syurga, dia kata, ayah tolonglah bagi ayah kat mak, kesian kat mak. Kata ayah, tak boleh. Tak boleh. Hat dalam syurga nak pergi ke neraka, tak boleh. Ayah tolonglah ayah, kesian kat mak. Tak boleh. Tuhan kata tak boleh, tak boleh. Bila dia suruh-suruh dan minta-minta tak boleh, dia pegang gelas ayah, ayah tengah minum ayah. Dia capai gelas ayah, dia bagi kat mak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia bagi kat mak, ketika itulah dia disambak oleh api neraka. Dia jaga-jaga, ni pakai habis tangan. Yang kita tak tahu macam mana alam, macam mana, macam mana tu yang pernah berlaku zaman salafus soleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, jadi roh tu mengembara, dia pergi sampai sana. Ada satu orang di Kedah dulu, ni dekat Pung Utara ni, satu orang maktuk tu, dia boleh berubat orang sakit ni menggunakan dengan daun-daun yang ada. Daun ni ubat apa, daun ni ubat apa, daun ni ubat apa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di antaranya dia boleh merawat sakit gigi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Merawat sakit gigi. Maksudnya siapa yang pergi berubat kat dia, tak perlu pergi klinik cabut gigi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dulu-dulu sebelum ada klinik hospital, orang cabut orang macam mana orang? Orang buat sakit gigi. Orang cabut gigi tak? Dulu belum ada hospital, belum ada kelengkapan cabut gigi, orang buat apa sakit gigi? Lah ni bila mai klinik, bila mai hospital, orang nak pergi cabut gigi lah bila sakit gigi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Datuk ni dia ada ilmu. Kalau orang sakit gigi, dia buang ulat gigi. Ulat gigi tu dia buang. Sebab itu bagi, dia panggil tabib. Pada ilmu para tabib, sakit gigi tu resdung. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sakit gigi tu resdung. Cara mengubatnya ialah mengubat cara resdung. Duk ni dia golek-golek, dia ada cara-cara dia lah. Golek-golek-golek, dia buang. Dia ada baca doa dia apa semua, dia buang. Resdung ni jaga tu. Resdung ni dia ada. Resdung ni dia orang tu kata hidung je. Hidung je. Resdung ni semua Haidi belah bagian atas ni. Resdung. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya teringat waktu mana saya budak-budak pergi hospital Kulim. Waktu tu budak ni. Masuk hospital tengok orang tu tak ada hidung.
Tengok mak pasal-pasal tarik hidung mak. Oh, sedung. Maksudnya, dimakan oleh ulat resedung sampai hidung rompong. Mak jaga-jaga ni, hak sakit resedung ni kena berubat resedung. Takut-takut dia kata-kata-kata tarik-tarik keluar seketul hidung. Habis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Telinga, saya pernah dulu waktu budak-budak resedung ni dalam hidung saya ni berkudir. Pilah berubat dengan satu orang perawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi pi merawat tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia rawat cara kemian orang mati tu. Dia buh dalam bekas tu tak tertalam, talam putih. Lepas tu kemian tu debuh dalam macam dalam serombong tu, macam dia buat macam surah bak tu, dia buat macam bulat tu, dia asap nak elok. Jadi kita tu pitak muka kita dalam apa ni, bulatan surah bak tu, Rasulullah SAW Muhammad meletak itu. Lepas tu tak kot ni, tak telinga, lepas tu tak telinga ni, lepas tu lepas 5 minit Rasulullah SAW Muhammad dia buang surah bak tu, Rasulullah SAW Muhammad. Lepas tu dia buang bekas kemenyan tu, dia ambil tu selit, dia suluh. Tu dia beribu-ribu ulat dapat kita tengok tu, yang duduk di atas, yang keluar daripada, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang keluar daripada hak kita buat tadi tu, duduk atas talam putih tu, orang tu mati lah. Jadi dengan berubat tu, mana buang tu, tu buang apa? Buang ulat resedung. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu dia disebut, dia kata saya tak boleh makan tiga perkara. Yang pertama pisang tanduk, yang kedua Allahumma salli ala sayyidina Muhammad telur itik nila, yang ketiga itik nila. Memang saya tak makan itik pun, lega lah sikit kan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau makan nanti akan jadi balik. Lepas tu kalau makan pisang, saya tanya ni pisang apa, pisang tanduk saya tak boleh makan. Jadi subhanallah, tu resdung. Baik. Sakit gigi tu di antara kata para tabib tu sebabnya punca nak resdung. Kita ni perubatan moden ni, sakit gigi cabut adalah senang. Tu ni dia masalah senama, dia berubat bukan cara macam tu. Ubatnya dia ada baca-baca dia, ambil daun apa golek-golek. Lepas tu orang tu lega sakit gigi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya cerita pada Dr. Arsyad Kubang apa ni, Kumat Panjang, dia kata ilmu tu tok tu bagi kat dia. Siapa-siapa agak gigi pergi kat Dr. Arsyad, tak rasa tak cabut, insyaAllah. Salli ala sayyidina Muhammad. Tok ni satu ustazah tempat saya mengajak dulu, pilah berubat sakit gigi dekat tok ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia tanya tok ni, macam mana tok ni dapat ilmu ni? Kata tok ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia dapat ilmu ni, dia tidur malam, dia pi satu tempat, dia kata, tak tahu ada tempat tu malaikat. Dia kata, tempat malaikat. Dia tengok malaikat ni, dia tu macam duduk tawaf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia pergi ambil ilmu sana. Di sana dia pergi ambil ilmu Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Daun tu boleh ubat ni, daun tu boleh ubat ni, daun ni boleh ubat ni. Sampai dia expert, pakar dalam bidang perubatan tu ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau hari ni kaya raya tu kot. Tapi orang kampung macam tu lah seadanya lah, berubat lega. Jadi bila ustazah tu balik beritahu cerita kat saya, saya kata apa lagi tempat tu kalau bukan Baitul Makmur. Kalau malaikat tawaf tu Baitul Makmur, mana roh ni dia boleh mengembara sejauh tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sampai ke dalam syurga roh boleh pi, sampai ke dalam maka roh boleh pi, sampai ke alam barzah roh boleh sampai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Tahib. Maka betapa sebenarnya alam ni, dia bila kita pi dia makin luas. Kita mula dengan alam perut ibu. Alam perut ibu seluas itu, seluas perut mak kita. Lepas kita duduk di perut ibu, kita main ke dunia ni. Dunia lebih luas daripada alam perut ibu. Lepas tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita akan pi lagi ke alam lepas ni, alam barzah. Alam barzah lebih luas daripada dunia ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita duduk dalam pot, duduk dalam kubur sempit. Hak kita duduk tu, masalah sayyidina Muhammad, sempit ni ikut orang. Sempit ni ikut orang. Kalau orang ni sudah selesai menjawab soalan daripada malaikat, dari ketika tu dia akan menjerap Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ke alam seluas mata memandang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata guru saya, dunia tempat kerja, kubur tempat tidur, syurga tempat rehat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, sebab itu mati ni dia umpama tidur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi kata an-naumu akhul maut, tidur itu saudara mati. Jadi malam kita mati hari-hari, ya? Kita mati hari-hari, kita mati setiap malam. Sebab tu doa, doa tidur, bismikallahi amutu wa ahya, dengan nama Allah aku hidup dan aku mati. Dengan nama Allah aku hidup, dengan nama Allah aku mati, dengan nama Allah. Maka sebab itu apa kita kata waktu mana kita nak tidur last kali, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sebab itu Nabi sebutlah satu hadis, laqinu mautakum biqawli la ilaha illallah, ajarkan orang mati kamu dengan la ilaha illallah. Bila mana kita nak mati, ajak orang mati la ilaha illallah. Bila mana kita nak mati, kita kata la ilaha illallah. Pasal mungkin kita mati dalam tidur tu, kita tak tahu. Mati dalam tidur ni ulama tak mau. Para ulama tak mau mati dalam tidur. Sebab mati dalam tidur ni ialah di antara Allahumma salli ala sayyidina, bala yang Tuhan timpakan pada seseorang. Tidur-tidur tak bangkit. Orang tidur nak bangkit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mereka nak mati macam mana? Mati tengah buat ibadat, mati tengah mengabdi diri pada Allah. Tapi kita tak tahu tidur kita tu nak macam mana. Mungkin kita tidur, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tidur tu tak bangkit dah. Gerak-gerak tak bangkit dah mungkin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka akhirkan kalam kita nak tidur ialah la ilaha illallah. Cuma satu amalan. Satu amalan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita buat, insya-Allah Allah selamatkan dari mati dalam tidur. Iaitu baca bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Baca 21 kali bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Beri tangan ni. Beri. Tuh, tuh, tuh. Sapu ke seluruh badan kita ni. Mana boleh sampai tangan ni kecuali kemaluan kita dan tapak kaki kita. InsyaAllah. Lepas tu kita niat Allah Tuhanku, dengan berkat bismillahirrahmanirrahim yang aku baca ni, ya Allah, jagalah diri aku, harta aku dan keluarga aku. Jagalah diri aku, harta aku dan keluarga aku. InsyaAllah rumah orang yang baca dulu satu kali ni, rumahnya tak dimasuki pencuri. InsyaAllah rumahnya aman daripada kebakaran, rumahnya aman daripada musibah, dan dia diamankan daripada mati dalam tidur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismikallahi, bismikallahumma ahya wa amut. Wahai, dengan nama Allah aku hidup dan aku mati. Hidup dengan nama Allah, mati dengan nama Allah.
Ruh ni kalau nak bagi dia mengembara perjalanan terbaik, tidak bagi ada wuduk. Tapi perempuan kalau mai tak boleh mai, tak boleh ambil wuduk lah. Salah Sayyidina Muhammad. Ruh ni, kata guru saya, kalau dia tidak dalam keadaan berwuduk, dia nak masuk, dia bila mana habis benar. Bila mata-mata kita pejam, dia pun pergi. Mata kita pejam, kita habis. Nak tidur malam tak ada orang tidur celik tau. Tidur celik, tidur celik tengok pun takut. Tidur ni mata terpejam. Bila kita pejam mata, lehli bunyi dah krok krok krok. Kamu kalau kamu dapat suami esok yang tidur mengeroh teruk kamu, krok krok takut. Tahu tak cara nak bagi macam mana dia tak mengeroh? Semleh dia. Ni amalan tu zaman ni. Time saya letih ingat tu, mengeroh tu, dia semleh saya. Tapi semleh tak mati tu. Semleh isyarat. Ni tak ni. Semleh saya habis hilang mengeroh. Kadang-kadang soalan Sayyidina Muhammad, kadang-kadang hak mengeroh tu bukan suami, bini. Semleh bini pula. Buat isyarat. Habis. Habis mengeroh dah. Nah tu yang mudah petua orang tua-tua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, bila mana pejam mata, habis pi pi. Cuma roh kita ni ada tujuh. Roh kita ada tujuh. Kita tak tahu bahagian roh ni. Yas'alunaka 'anil ruh. Orang Yahudi tanya pada Rasulullah berkenaan roh. Allah kata qulir ruhu min amri rabbi, katakan kepada mereka wahai Muhammad, roh kerja Tuhanku. Walaupun tujuh kita tak reti tujuh tu macam mana, dia ada part-part dia, dia ada department-department dia, bahagian-bahagian dia. Soalan sinamat, cuma nak kalau keluar semua pun hak ibu dia tak keluar, keluar tu mati. Maknanya soalan Sayyidina Muhammad macam mana pun dia pi jaga masuk balik. Ha, tu jaga tu. Kalau gerak orang dengan begitu kejut, takut tak ada masuk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, gerak bagi elok-elok. Tak bangkit terus. Jaga. Sebab itu masalah sayyidina Muhammad, roh ni ada tujuh. Bila mana dia keluar ni, dia bukan keluar terus. Sujud dulu di depan, di hadapan Allah. Sujud dulu, dia keluar-keluar tu sujud dulu. Macamlah api, api Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana kita cucuh-cucuh, cucuh ni bahasa Kedah, bahasa KL apa dia? Nyalakan lah no. Bila cucuh api Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, api ni bila mana menyala ya, langsung disebut Allahumma, hak kita Allahumma, hak doa, doa kita baca tujuh kali lepas mayang. Allahumma ajirna minan nar. Api ni bila dia nyala-nyala, Allahumma ajirni minan nar. Api tu kata wahai Tuhan, selamatkan aku daripada api neraka. Api yang kita cucuh, dia pun takut dengan api neraka. Dia api dah, tapi api neraka tu sakan lagi, hebat lagi. Allahumma salli ala sayyidina. Kata guru saya, Ustaz Abdul Halim ingat lagi cerita. Api dunia ni, bila mana Tuhan buat dunia ni, dunia ni dia ada unsur api. Tak ada unsur api, tak ada dunia ni. Tak boleh hidup begitu ni. Nak masak, nak apa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah suruh malaikat pi ambil api neraka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pi ambil api neraka, tu pun bukan api neraka. Hanyalah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kadar berapa saya tak ingat. Hak ustaz cerita dulu, saya tak ingat. Tapi kadar yang paling halus ni kecil sekali. Malaikat tak mampu nak bawa. Bila malaikat tak mampu nak bawa, masalah Sayyidina Muhammad, lepas tu wak mai ke dunia ni, wak ya. Wak. Hak tu, hak mai ke dunia ni tu, hak api tu, hak wak. Macam mana dia hak sebesar tu. Bayangkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Saya dengar juga Tok Guru saya cerita masalah Sayyidina Muhammad. Ni bila dengar, bila ingat hak Tok Guru ni, maknanya berkat tu. Kita ngaji ni banyak, tapi yang ustaz kita cerita, kita ingat tu tak banyak. Guru saya cerita masalah Sayyidina Muhammad. Yang kata malaikat hak jaga neraka ni paling Malik Zabaniyah ni, ketika Nabi naik ke peristiwa Al-Isra' wal-Mi'raj, dibawa oleh Jibril ke neraka, Nabi bagi salam, tak senyum. Bismillahirrahmanirrahim. Bila Nabi bagi salam kepada penjaga neraka tu, dia tak senyum. Bila dia tak senyum, Nabi muka berubah. Bila kita bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Agak rasa macam mana? Rasa pelik kan? Bila Jibril tengok malaikat Zabaniyah ni tak senyum, malaikat Jibril cover Rasulullah. Muhammad, tak apa-apa, tak apa, Muhammad. Assalamualaikum. Dia ni memang pasien dia, tak pernah senyum. Kalau dia tercipta tersenyum, dia dah senyum pada engkau. Memang pasien dia. Dia bayangkan, kalau tercipta tersenyum, dia dah senyum pada engkau, kata malaikat Jibril. Bayangkan tu orang mana. Assalamualaikum Muhammad. Dia ni, kata guru saya, bila masuk dalam neraka, neraka mengelak. Dia bila berbelok, dia lebih panas daripada neraka. Ha, neraka-neraka ni, kena minta lah, Allahumma ajirni minan nar. Api tu pun kata, Allahumma ajirni minan nar. Kita ni, dalam hadis sebut, siapa-siapa baca Allahumma ajirni minan nar 7 kali lepas subuh, kalau dia mati hari itu, dia selamat daripada api neraka. Malam, kalau dia kata Allahumma ajirni minan nar lepas bayang maghrib 7 kali, kalau mati malam tu, selamat daripada api neraka juga, insyaAllah. Ini jaminan Rasulullah SAW. Baca 7 kali. Orang tanya, boleh tak baca Allahumma ajirna? Boleh, tak ada masalah. Kalau saya sendiri, saya baca Allahumma ajirna, niat kepada keluarga kita, mak ayah kita, anak-anak kita, cucu kita, anak beranak kita, adik beradik kita, kawan-kawan kita, anak murid kita, manusia keseluruhannya. Takkan kita nak masuk, nak selamat nengkau seorang-seorang, isteri kita, anak-anak kita, kita semua keluarga nak pergi masuk nak syurga semua. Baca Allahumma ajirna, kata saya lah. Tapi Nabi baca Allahumma ajirni. Kenapa Nabi baca Allahumma ajirni? Sebab Nabi tak setiap orang membaca. Kalau cukup dengan Allahumma ajirna, para sahabat kata amin ya. Tapi Nabi nak suruh setiap orang, para sahabatnya baca. Nabi nak suruh setiap umatnya baca, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma salli ala sayyidina. Jadi bila mana seorang tu terlak habis, ha, keluarlah ruh dia, sujudlah dia di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, ikut kesucian diri dia. Kalau dia berwuduk, dia dekat dengan Allah waktu dia sujud. Kalau dia wuduk dalam keadaan, kalau dia tidak tanpa wuduk, jauhlah dia daripada hadrat Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Macam mana orang yang kahwin ambil mayang, nak tanya? Orang kali lihat ni boleh diamal oleh anak-anak ni. Orang kahwin lagi, ambil wuduk lagi, betul juga. Bila-bila nak tidur, masalah Sayyidina Muhammad. Saya nak pinjam bahasa Pak Sumit. Hari tu pilih ziarah Pak Sumit. Pak Sumit tanya, ustaz nak tanya, ibadat apa paling baik? Ish, tak tahu lah Pak Su. Tanya macam tu mana kita reti. Dia kata, ustaz, ibadat paling baik peluk bini. Bahasa Pak Sumit tu. Tu bahasa kiat, bahasa tu kena kurai banyak ah. Sallallahu alaihi Muhammad. Maknanya ibadat selepas berkahwin lebih baik daripada ibadat sebelum berkahwin. Bila mana seorang tu tak kahwin lagi, ibadat tak cukup. Tak sempurna. Sebab tu bila mana nak jadi imam, sallallahu alaihi Muhammad, orang yang berkahwin lebih baik daripada orang yang tak berkahwin. Sallallahu alaihi Muhammad. Tapi kalau ikut Ustaz Mahathir Jun, dia kalau dia semayang tempat anak-anak hafiz, dia tak akan jadi imam.
siapa lebih layak untuk jadi imam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, jadi bila mana tidur malam orang yang kahwin, macam mana dia nak berwuduk sehari batal? Jadi kata ulama, masalah sayyidina Muhammad, batal wuduk bagi orang yang berkelamin, bagi orang kelamin, batal wuduk ialah jima' dia. Faham? Batal wuduknya ialah jima' dia. Jadi wali wuduk dia tu valid. Maknanya sepanjang tidur dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib, bismikallahumma ahya wa amut. Dengan nama Allah aku hidup dan aku mati. Matilah kita. Okey, ni nak tidur malam kita baca macam tu. Taib, Nabi kata kama tanamu kadzalika tamus, kama tastayqiz kadzalika tub'as. Seperti mana kamu tidur, begitu kamu mati. Nak tidur malam, mengucap dulu. Esok, nak mati esok, kita mengucap juga. Banyak orang nak tidur, apa dah, balik-balik kerja letih. Tak apalah tu hilang. Esok waktu dia mati pun tak mengucap juga. Na'uzubillah min zalim. Maknanya, nak tidur ni buat persediaan, nak tidur. Sebab dia mati kecil. Jadi mana-mana orang nak tidur, orang kena kata beradun. Protokol, maknanya sangat berprosedur nak mati, nak tidur malam tu. Jadi esok nak mati pun macam tu juga. Bila kita nak mati esok, anak-anak pakat baca Yasin kat kita, mengiringi perjalanan kita nak balik jumpa Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya teringat tentang suratul mulk. Suratul mulk ni jadilah amalan kita nak tidur. Kalau kita dah biasa baca, kita biasa baca sambil-sambil nak salinkan, nak salin baju tu, nak tidur tu, boleh baca sambil-sambil. Kalau time saya kuliah malam dulu, nak balik daripada tempat mengajar, nak balik rumah, tak kereta tu kita boleh baca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita tengok hari ni alhamdulillah, sebelum PKP hari tu banyak masjid dah buat baca ramai-ramai. Depa putus stick, depa buat macam ni minit tu depa baca. Baik. Dia panggil surah al-munjiah, surah yang dapat menyelamatkan orang baca daripada api neraka Allah dan siksa kubur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi amalkan membaca suratul mulk. Kalau seorang tu tak boleh baca, hak lu biasa-biasa baca, hak lu biasa-biasa baca tapi tak boleh baca, berarti mati dekat. Hari tu saya balik kuliah, baca hilang. Ketang. Waktu tu malam tu saya pergi usrah, tak balik rumah lagi, pergi usrah dulu. Sampai-sampai kat member kawan-kawan ni usrah, anak tadi nak baca sutul mu tak habis. Hey, bahaya tu, entah perhabis. Boleh perhabis. Alhamdulillah. Soalan Syed Muhammad. Ada satu orang ustaz tu, tu imam tu ada lagi. Dia satu malam tu, satu masa tu, masalah Syed Muhammad, dia koma. Koma. Bila koma ni, panggil balik anak-anak. Bila anak-anak balik, Allahumma salli ala Syed Muhammad, pakat baca Yasin. Orang kita ni kalau lorat, orang Kedah kata lorat. Kalau lorat ni kritikal lah. Lorat ni bukan mana lurah bahasa. Ni lorat Kelantan, ni lorat Terengganu. Lorat ni maknanya kritikal. Bila mana lorat, baca Yasin lah. Panggil orang masjid baca Yasin. Mana kalau nak mati, sebab Nabi suruh, ikra'u mautakum, ikra'u Yasin ala mautakum. Bacakan Yasin untuk orang mati di kalangan kamu. Bila orang tu nak mati, kira matilah, baca Yasin kat dia. Siapa-siapa yang dia mati dalam keadaan Yasin sedang dibaca, dia mati husn khatimah. Sa'ala Sina Muhammad. Lepas tu kami, keluarga kami, belah ustazah, belah kami, tahu kami, kalau seorang tu nak mati, kami tak tinggal dah. Allahumma salli ala Sina Muhammad. Tak tinggal dah. Baca tanpa putus. Lepas satu orang baca habis, orang lain baca. Tanpa henti. Alhamdulillah, itulah yang ayah saya mendapat nikmat, iaitu anak-anak
baca Yasin, anak cucu baca Yasin sampai habis umur. Bila habilan, bila dah tengah baca Yasin tu, waktu itulah masalah Sayyidina Ahmad ada tanda-tanda dan habis umur. Lepas tu kalimat yang terakhir saya ajak ada kalimat la ilaha illallah. Lepas tu dalam hati dia mungkin dia ucapkan, turun yang mata dia. Tiga kali menapas, habis umur dah. Allahumma salli ala Sayyidina Ahmad. Siapa-siapa baca ya, mati tengah dibacakan Yasin, dia mati husnul khatimah. Ha, peringat anak-anak semua ni, kalau esok, kalau kita ada waktu mana tak ada nak meninggal mak kita, ayah kita, siapa-siapa, baca Yasin tanpa henti. Baca, insyaAllah. Jangan tinggal. Sambung. Sebab orang nak mati ni, dia macam orang yang nak tenggelam. Bila nak tenggelam ni, masalah Sayyidina Ahmad, dia nak capai apa benda pun, apa yang boleh capai, nak capai. Macam orang tenggelam kan, rebah lalu pun nak capai kok. Maknanya dia nak bergantung di rahmat Allah. Jadi bila Yasin ni, Yasin ni ada ayat-ayat rahmat. Nak bergantung di rahmat Allah. Pasal mati tempuh seorang-seorang. Tak ada Sayyidina Muhammad. No? Jadi waktu tu kita seorang-seorang. Jadi tolonglah orang-orang yang kita sayang untuk menempuh kematian. Mati ni takut. Ada satu orang kawan saya tu, dia tak sempurna. Dia OKU. Tapi nak pergi mengaji Mesir. Nak pergi mengaji Mesir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Di Mesir ni susah orang yang OKU nak mengaji. Sebab Mesir ni, bas dia kena ligan. Terjun, nak turun, kena terjun. Macam mana orang yang hak macam ni, nak mengaji. Susah sikit. Tapi tu yang katakan Tuhan ni. Satu masa ni dia berasa dia nak mati. Adalah misi-misi Tuhan bagi kat dia barangkali. Lepas dia mati, kawan-kawan buka diary dia, dia tulis takutnya nak menghadapi saat-saat kematian. Dia tulis tu. Dia mati. Jadi orang yang nak mati ni, bila mana dia baca suratul mulk sekadar mati, dia tak ingat langsung, berarti dia akan mati. Allahumma salli ala sayyidina. Ustaz ni, tu imam ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bila mana orang baca Yasin, anak-anak baca Yasin, waktu tu dia tersedak. Sedak-sedak tu, orang baca Yasin, dia bangkit duduk macam ni. Kau baca Yasin lah. Sampai ingat ayah nak mati dah ke? Nanti saat nak baca suratul mulk saat. Dia baca habis, Pak Bu. Saya hidup sampai hari ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, kalau kita baca kita ingat, insyaAllah. Lepas habis dia baca tu, dia kata tak mati lagi, alhamdulillah. Sampailah hidup, alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Dengan nama Allah aku hidup dan aku mati. Maka hidup macam apa? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami, lepas dia matikan kami, kepadanya lah kami akan kembali. Tu bangkit tidur baca doa tu. Salah saya nama. Kan bangkit tidur tengah himpun dulu. Bangkit tidur baca doa tu dulu. Nabi kata siapa kama tanam kadzalika tamut. Kama tastayqid kadzalika tub'ats. Seperti mana kamu tidur, begitu kamu mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti mana kamu bangkit dari tidur, begitu kamu akan dibangkitkan daripada kubur. Esok ni bila bangkit pada kubur, orang yang pertama bangkit pada kubur Rasulullah. Bila dia ni, dunia ni tanahnya hijau. Lepas kiamat esok, tanah bangkit kita putih. Putih ialah bumi, tanah kiamat, tanah padang mahsyar. Bila mana dah nak dibangkitkan semula manusia, Allah suruh malaikat Jibril pergi gerak Rasulullah dulu. Nabi mula bangkit. Kata Jibril nak pergi gerak macam mana, Tuhan aku tak tahu nak pergi cari tahu mana. Kata Allah, hampir cari tempat yang ada nur. Itulah tempatnya bersemadin jasad Nabi yang mulia. Bila peace ditunjuk oleh Tuhan, malaikat Jibril pun pergi masalah Sayyidina Muhammad
dan digerak Rasulullah. Bila Nabi kita digerak oleh Rasulullah, Nabi bangkit-bangkit tu, Nabi sapu tanah-tanah yang ada di dia. Ni Tok Guru cerita. Nabi sapu-sapu tanah di dia. Soalan pertama Rasulullah, Jibril, umatku macam mana hari ni? Soalan pertama kita, umatku macam mana hari ni? Soalan pertama bimbang pada kita Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lepas tu Sayyidina Abu Bakar, lepas tu Sayyidina Umar, lepas tu Ahlul Baqir. Lepas tu Nabi kata, kalau boleh mati di Madinah, matilah di Madinah. Nabi kata, man istata'a minkum an yamuta bil madinati falyamut biha. Siapa-siapa yang mampu mati di Madinah, matilah di Madinah. Sebab Nabi nak suruh bangkit dengan dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey. Ha, kalau nak tidur macam tu, bangkit tidur macam tu, esok bangkit dari kubur, kita akan baca doa tu juga. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami lepas dia matikan kami, kepadanya lah kami akan kembali kat dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu sambung, Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadaka. Bila bangkit tu nak jumpa dengan apa? Kita akan jumpa dengan sisaan Allah. Sebab itu bangkit pada kubur, kita takut kita akan jumpa dengan sisaan Tuhan. Bangkit pada kubur macam-macam jenis orang. Orang yang makan harta riba bangkit macam orang gila. Jaga-jaga harta riba. Pinjaman kereta kita, pinjaman rumah kita, kad kredit kita, jangan terlibat dengan bank komersial. Usahalah tukar kepada perbankan Islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Riba ni kalau kita terlibat, bangkit di akhirat esok macam orang gila. Kita awak macam tu tu. Taklah, dia makan riba. Orang yang berzina, bangkit di akhirat esok busuk daripada kemaluan dah. Awak busuk sangat ni, taklah dia berzina di muka dunia tu. Ada sinama. Setiap orang tu akan terupa mengikut dia hidup di dunia. Orang yang aman beramal-amal soleh, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, bangkit bercahaya. Orang yang beramal-amal soleh bercahaya. Apa Lain Yasin sebut? Yang berjalan dengan cahaya tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang boleh bertumpang cahaya dia. Bangkit dengan cahaya. Na'udzubillah, bangkit-bangkit bertemu dengan siksaan Tuhan. Ha, baca doa ni. Kalau Tuhan bagi kita baca, kalau kita nak tidur, kita baca doa ni, maknanya insyaAllah Tuhan nak bagilah bangkit dan akhirat esok. Kita selamat daripada siksaan Allah. Allahumma, wahai Tuhan kami, qini azabaka, jagalah aku. Wahai Tuhanku, jagalah aku daripada azab engkau. Yawma tab'athu ibadaka, ketika mana engkau telah membangkitkan hamba-hamba engkau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi insyaAllah kita harap kita semua ni ialah orang yang selamat bangkit di akhirat esok, insyaAllah. Yang pertama modal kita cinta kepada Rasulullah. Sebab Nabi kata, al-mar'u ma'aman ahabba. Seseorang tu akan bangkit dengan siapa yang dia kasih. Buh yang paling kita kasih sekali Nabi kita. Buh yang paling kita kasih sekali Rasulullah. Hari ni kita duduk dalam bulan Zulhijjah. Zulhijjah. Duk tunggu bulan apa ni? Bulan Maulid. Duk tunggu bulan Maulid. Muharram, Safar, Rabiul Awal. Duk tunggu bulan Maulid. Sebab kita di pondok kita ni, Masya-Allah Sayyidina Muhammad di pondok Darsa ni, kita ada 3 hari raya. Hari raya puasa, raya haji, hari Madar Rasul. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Tata nak cerita macam mana kita sambut hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ha, ini modal kita nak bangkit dengan Nabi kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Bagilah dalam hati ada, sebab cerita dia ada satu orang tu, Nabi tengah duk mengajar.
berkuliah, menyampaikan pengajaran. Orang ni orang Badui. Dia tak ada protokol. Dia tak ada adab, dia tak mengaji adab-adab ni. Orang kampung, Sa'ad Sayyidina Muhammad. Tengah-tengah Nabi duk tanya, tengah-tengah Nabi duk mengajak, dia kata, "Ya Rasulullah, kiamat bila?" Tak masuk maudhu' langsung. Maudhu' lain. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tak peduli pertanyaan dia. Nabi mengajak. Tuh. Sa'ad Sayyidina Muhammad. Bila Nabi mengajak, Nabi tak jawab soalan dia, para sahabat kata, "Nabi tak suka tu. Apa tanya temo duk mengajak?" Kata para sahabat. Lepas habis Nabi, mungkin habis maudhu' tu, Nabi tanya, "Tadi siapa tanya bab kiamat?" Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketika tu hak tanya pun angkat tangan. "Saya Rasulullah." "Hang tanya bab kiamat?" "Ya Rasulullah." "Apa hang sedia untuk kiamat?" Nabi tanya balik, "Apa hang dah buat persediaan untuk menghadapi hari kiamat?" Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Langsung dia kata, "Tak ada apa Rasulullah, kecuali cinta pada Allah dan Rasulnya." Dia kata, "Tak ada apa nak sedia balik hari kiamat." Langsung Nabi kata, "Kalau macam tu akan bangkit dengan siapa hang kasih? Al-mar'u ma'aman ahabba." Seorang tu akan bangkit dengan siapa yang dia kasih. Ketika tu sana anah dengar hadis tu, sana anah kata, "Ya Allah, aku kasih pada Allah, pada Rasulullah, aku kasih pada Abu Bakar." Ada kira hak orang kasih. Pasal dia nak bangkit dengan Rasulullah, nak bangkit dengan Sayyidina Abu Bakar dan orang-orang yang dikasih oleh Rasulullah. Kata sana anah, "Tak ada satu hadis, tak ada satu perkataan Nabi yang paling ku kasih melainkan hadis ini," kata dia. "Bangkit dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu nak bangkit dengan Rasulullah, lepas nak bangkit dengan Rasulullah, kita tak mau disiksa oleh Allah. Paling kurang siksaan Tuhan iaitu kita akan duduk di atas, kita akan terendam dalam peluh selama 45, selama 90 ribu tahun. 45,000 daripada mahsyar terendam dalam peluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ikut amalan, ikut kejahatan, ada peluh sakat buku lali, ada sakat betih, ada sakat pinggang, ada sakat dada, dan Nabi sebut ada yang sampai nisfu uzunah, separuh telinga, kelas separuh telinga lah peluh dia, duduk terendam dalam peluh, duduk macam tu 45,000 tahun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 45,000 tahun pula tu lepas orang pergi jumpa Nabi-Nabi minta tolong pelepas, lah jumpa dengan Rasulullah. Lepas tu Tuhan nak settle tu 45,000 tahun pula lepas tu, 90,000 tahun semua. Allahu Akbar. Masalah Sayyidina Muhammad tu kita nak macam mana? Nak berpayung di bawah arasy Allah. 7 orang semua akan berpayung di bawah arasy Tuhan pada hari akhirat esok. Di antaranya pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil ni Allahumma sayyidina Muhammad, bertuahlah kalau dia adil. Kalau dia tak adil, dialah yang paling awal dihumban ke dalam neraka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu Sayyidina Abu Bakar kata, "Aku ni kalau boleh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau boleh aku tak di khalifah. 3 perkara yang aku harap tak berlaku kat aku, tapi dah berlaku dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 1 di antara 3 tu jadi khalifah. Jadi pemimpin ni payah. Pihak ni orang duk nak jadi pemimpin pelik tu." Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampai tak stabil politik hari ni, pakat nak jadi duk nak duk atas. Nak apa kita pun tak tahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selagi kita ni, selagi tak duduk di atas tu lega, berebut masalah Sayyidina Muhammad tak pernah habis. Kalau demi Islam tak apa, ni demi dia, diri dia, nama dia, harta benda dia, nak selamat diri dia. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada yang berpayung di arah Tuhan tu di antara 7 ialah syabun nasha'a fi ibarati rabbih,
anak-anak muda yang membesar dalam taat pada Allah, dalam beribadah pada Allah. Duduk tempat tu. Ni semua muda lagi. Anak-anak muda yang besar dalam beribadah pada Allah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Alhamdulillah, hatu kami dah lalu jalan. Kami dah lalu. Pernah muda. Harap-harap adalah peluang untuk benang di bawah aras Tuhan hari itu. InsyaAllah. Harap-harap adalah peluang untuk benang di bawah aras Tuhan nanti. InsyaAllah. Mudah-mudahan. Jadi semua ni Ustaz harap membesarlah dalam beribadat pada Allah. Membesar jadi abid. Buat ibadat. Kuat ibadat. Bukan sekat buat. Kuat buat ibadat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadaka. Lagi satu, orang yang Tuhan selamatkan daripada azab dia ni, orang yang bertemu kerana Allah, berpisah kerana Allah. Allahumma salli ala sayyidina. Macam kita ni, kita bertemu kerana Allah, kita berpisah kerana Allah. Kita main ni kerana Allah, kita balik lagi pun kerana Allah juga. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Taib. Orang di alam maya kata, kami tak berjumpa. Dia bukan berjumpa ni, mesti badan. Kebersamaan roh kita tu ialah satu pertemuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kebersamaan kita dalam majlis ni ialah satu pertemuan dan kebersamaan pun kerana Allah juga. Bertemu di alam maya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila di akhir esok orang tengok lepa ni duduk di atas timbunan permata. Bila lepa duduk di atas timbunan permata, orang tengok semua jealous. Siapa dia lepa ni? Hebat sangat ni. Malaikat lepa ni. Lepa pun tanya, hampa malaikat kah? Eh, tak. Hampa nabi-nabi? Tak. Hampa ni wali-wali kah? Tak. Tanpa sama. Sepunya hebat sangat ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kami ialah orang yang berkasih sayang kerana Allah. Al-mutahabbina fillah. Orang yang berkasih sayang kerana Allah. Duduk di bulan permata ada akhirat esok. Ha, kita nak ni. Jadi kalau kita ni duduk menjalan-jalan macam ni, nak tidur malam kita baca ni, jadi insyaAllah kita akan selamat daripada azab Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita azab Tuhan kita tak mahu. Kita nak kasih sayang Allah. Kita tak mahu hidup hidup kita ni, hidup pun kita tak mahu diazab, mati esok pun tak mahu diazab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas bangkit esok pun tak mahu diazab. Kita nak Allah layan kita elok ya. Nah, kita nak macam tu. Baik, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Jadi saya jazahkan amalan ni, amalan semua doa dan sebelum ni untuk kita amalkan insya-Allah. Jadi kalau siapa-siapa tak payah lagi, sehari nak tidur malam ni tengok doa yang ke-22, doa sebelum tidur. Jadi bismikallahumma ahya wa amut tu kita baca dah insya-Allah. Ni hak ni, Allahumma qini azabaka yauma tab'atsu ibadaka ni, mungkin kita tak payah lagi. Ha, baca insya-Allah. Tuhan bila mana dia nak kita dapat sesuatu, dia tuturkan kita untuk berdoa dengan benda tu. Jadi insya-Allah kalau Tuhan nak bagi, jadi kita akan baca doa ni insya-Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan yang ada kelapangan, tunggu doa insya-Allah. Sebab masalah ala sayyidina Muhammad, kalau ada kerja tak apalah, yang ada kesempatan tunggu saya baca sat doa tajaan ni. Lepas tu habis kita dengan kita akhirkan dengan doa. Lepas tu ada masalah Sayyidina Muhammad, kawan-kawan yang dia apa ni, live ni dia tak sama macam dunia yang sebenar ni, yang kita sini ni dia lepas lewat sikit. Dia lepas lewat sikit ni, bagi peluang kat depan, jangan tengah-tengah tutup terus, mana bagi lewat sikit dan apa ni, akhir elok, landing elok insya-Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Penaja kita lepas subuh ni ialah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Zaimah sekeluarga, yang kedua Masyitah Muhammad Kuala Kedah, yang ketiga Ibrahim Nur Azlin Amirul Irfan Ainul Idina Iz Emilia Muhammad Danish Mirza daripada Shah Alam, yang
Yang keempat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Nur Aini sekeluarga Pasir Mas Kelantan. Yang kelima, Sharifah Rahmah binti Syed Hamid suami, Muhammad Rizal Hassani bin Muhammad Roni sekeluarga. Yang keenam, Hishamuddin Kadiran, Wan Nurmansyah, Aiman Daniel, Al-Nisharah, Aisyah Nabila dan Ayu Sofia di Alam Impian Shah Alam. 7, Cik Om Bandar Laguna Mabuk. 8, Hajah Hanizah binti Alias dan anak-anak Taman Sungai Udang, Sungai Udang Melaka. Yang 9, Ayah Rozali binti Said, minta sembuh daripada COVID, amin. 10, Zaitun Syam, Taman Purba Seremban. 11, hamba Allah Subang Jaya. 12, hamba Allah doakan anak Afrina, Nasuha, Aizati dan diniatkan juga untuk para arwah mak ayah. 3 ayat 13, Nur Aisyah binti Ali Muhammad dan keluarga dan anak Balqis binti Muhammad Zahidi Sungai Tani. 14, Kak Rodiah keluarga Jalan Datuk Kumbang. 15, Masur Abdul Latif Johor Baru. 16, Auzir binti Muhammad Yaakob dan arwah Nurliah binti Bujang pinggir TTD IKL. 17, hamba Allah Seri Iskandar Perak. 18, Nurul Nadia Kamilia binti Mustafa dan keluarga Pasir Budang Johor. 19, Fatihah Kemaman Terengganu. 20, Akmal Pucung. 21, Muhammad Hanifah, Muhammad Ashraf Balkis, Siti Rokiah, Muhammad Amirul, Muhammad Danish, Muhammad Jamal Azhar dan Amirah Husna Bagan Ajam. 22, Muhammad Arifin dan isteri Haslinda beserta anak Nur Jannah Nabilah, Kristina, Ainur Bartrisha, Johor Baru. 23, Nur Hayati, Taman Perwira 1, Taman Perwira 1 Gombak. 24, Dayang Siti, Nur Azimah sekeluarga daripada Taman Kopodim Kuching. 25, Zamila binti Mat Esaha dan anak Fatin Amelia dan Fatin Aisyah, Taman Bersatu Kuala Kedah. 26, Siti Hasina binti Rebin dan suami Rahmat binti Sapat dan anak-anak suaga Pontian Johor. 27, Ramli Bakar dan Mazina Mukhtar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, diniatkan untuk para arwah. 28, Rahmah Zaliza dan anak-anak dan untuk untuk para arwah juga Taman Tasik Glogor Pulau Pinang. 29, Cik Ajar binti Abdul Hamid Alustar Kedah. 30, hamba Allah Kampung Sirih Kota Baru Kelantan. 31, Saiful Azrin bin Nazim dan Liza Yusuf Sri Manjung. 32, Nur Hasrina Hashim Semabuk Melaka. 33, Nurmala binti Syafi'i Besut Terengganu. 34, Nur Siah binti Muhammad Selaga Kelang Selangor. 35, Siti Aminah daripada Jengka Pahang. 36, Puan Azizah binti Muda Kemaman Terengganu. 37, Ummu Syaima Taman Permai Jaya Sungai Perak. 38, arwah Ahmad Zainal bin Hamsi. 39, Kamariah Ibrahim Tumpat Kelantan. 40, Salbiah binti Jamal Sabak Bernam. 41, hamba Allah Batu Gajah. 42, hamba Allah Jalan Tok Pahang. 43, Puan Zalani Seluarga. 44, Muhammad Danish Tarwish Langok. 45, hamba Allah Bangi Selangor. 46, Lina Azlina binti Ibrahim Langkawi. 47, Akmarina sekeluarga Pisin 5 Putrajaya. 48, Amran dan isteri daripada Ampang Selangor. 49, Siti Farha binti Mak Yusuf Pontian Johor. 50, Hajah Fawzilah Johari sekeluarga Jitra. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. 53, Nur Asmah Muhammad wilayah Persekutuan Labuan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. 52, Nur Halinda Husin Taman Datuk Senu Sentul Kuala Lumpur dan diniatkan pada para arwah. 53, Puan Jamilah sekeluarga Pondok Pokok Macang Kuala Nerang. 54, Muhammad Tajuddin bin Ahmad dan Rosita binti Muhammad Zainuddin Taman Soga Batu Pahat Johor. 55, Makcik Siti Gelempak Shah Alam. 56, Muhammad Sofi bin Abdul Rahman Carok Tok Kun Bukit Tajam. 57, Muhammad Fazli bin Sa'ad Matampau. 58, Nur Aini sekeluarga Putra Bertam Pala Batas. 59, Aminah Syed Ahmad Al-Haddad sekeluarga Melaka. 60, Kamarul Hizam bin Ja'far dan Syarifah Rosilawati binti Syed Osman dan keluarga Taman Permata Jitra Kedah. 61, Fatin Nur Husna bin Haris Fazilah Masjid Tanah Melaka. 62, doakan kesembuhan untuk Amiruddin bin Yusuf Rohani bin Tingah, Nur Izzati Patricia dan Nur Izzah Patricia sembuh daripada COVID-19. Amin. 63, hamba Allah Lastar. 64,
Muhammad Kamal, keluarga Ceras, Kuala Lumpur. 65, Mazni dan keluarga daripada Melaka. 66, Saudara Masyidah, keluarga Pokok Sena. 67, Muhammad Nur dan Nur Zayana, keluarga Meru, Kelang. 68, hamba Allah Sungai Petani. 69, hamba Allah Kota Baru. 70, Nur Hidayat binti Muhammad, Kampung Buluh, Terengganu. 71, Ismail bin Sa'ud, Rawang, Selangor. 72, Muhammad Afifuddin bin Ahsian, Semanggul, Perak. 73, Ismail bin Sa'ud, Rawang, Selangor. 74, Nur Asmilia binti Haji Nurbani, sepenuh hari lahir. Moga Allah panjangkan umur dalam taat. 75, family Nur Aini dan Nur Siah. Moga Allah sembuh semua penyakit dan jadi pencinta Allah. Amin. 76, Cik Sum daripada Kulim. 77, Faridah binti Sapian, Semenyih. 78, Budiwati, Kemaman. 79, Fauzah binti Ibrahim dan anak-anak, Padang Tembak, Teluk Intan, Perak. 80, Syarimah Ismail, Al-Ustaz Kedah. 41, Basir Danis, keluarga Kuala Nerang. 82, Muhammad Hairil Ikzan bin Hassan. 83, Ummu Habibah, Kuala Lumpur. 84, Makcik Aini daripada Pala Batas, Pulau Pinang. Doakan insyaAllah semua hajat para penajar kita Allah kabulkan. Moga-moga Allah lepaskan sengsara masalah mereka dengan berkat infak mereka fisabilillah, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah jadikan anak cucu mereka anak cucu yang merupakan orang-orang yang dibanggakan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Moga-moga Allah mudahkan laluan kehidupan mereka untuk menjadi orang-orang yang soleh. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, angkat kedudukan darjat mereka ke sisi dia. Mereka mudah-mudahan Allah bagi jadi mereka orang yang kuat mentaati Allah dan kuat beribadat kepada Tuhan. Mudah-mudahan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah lapangkan mereka daripada semua masalah dunia ni supaya mereka dapat kelapangan yang sama daripada Allah pada hari akhirat esok. Mudah-mudahan Allah matikan para pelajar kita, penyumbang kita, para penginfak kaki, para penginfak kita, para penginfak, dan kita semua dengan husnul khatimah dan dibahagiakan oleh Allah pada saat kita akan mati insya-Allah. Kita doakan mudah-mudahan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah Subhanahu taala murahkan rezeki mereka dan rezeki kita semua, dan kita jadi insan-insan yang sangat bersyukur terhadap semua nikmat yang Allah kurnia insya-Allah. Moga-moga selamat kita semua daripada penyakit COVID ni, Allah Sayyidina Muhammad, dan selamat kita semua daripada fitnah dunia ni insya-Allah. Kita doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mendekatkan kita semua sepanjang masa pada rahmat dia insya-Allah, dan kita semua selamat daripada kemurkaan dunia, di dunia dan juga di akhirat nanti. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa merezekikan kita dengan rezeki yang halal dan mendapat berkat pada rezeki tersebut untuk menjadikan kita ialah hamba yang semakin hari semakin bertambah kekuatan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya doakan insya-Allah semua kita semua hidup dalam keadaan aman, jauh daripada kemudaratan dan sentiasa mendapat kemanfaatan daripada menjadi hamba-hamba yang dekat dan dihampirkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Astagfirullahaladzim. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا بهداتك، اللهم نور قلوبنا بهداتك، اللهم نور قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. Subhanakallahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Ila alladhina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wallahu a'lam. Alhamdulillah.